kita nak compare antara dua kereta. Yang ni ni dah convert 4-wheel SST complete set dengan RA. Basically walaupun dia RA tapi turbo dah 305 lah. Dah ada open court system. So ni dia pakai K&N Typhoon lah. Mahal ni bos. Ni 2000 lebih. And then kereta ni dah ada blow off. Dia tak ada effect performance lah blow off ni, tapi sedap lah bunyi orang kata kan. So blow off ni dia dual port. Okay, dia dual port. Yang ini yang recirculate. And then this part yang vented atmosphere lah, VTA dan recirculate dalam pada masa yang sama. Selain daripada benda ni, kita dah tukar exhaust system 3 inci sampai belakang lah. Ada pengen belakang, ada wide pipe. So dia twin exit. Kita tengok belakang. Guys, twin exit guys. Twin exit full 3 inci punya. So selain daripada exhaust 3 inci, kita ada buat custom tuning lah. So kereta ni dah fully tuned by Kinesha Engineering. And kita tengok kereta yang kita akan test lah malam ni. So ni kereta kita yang kedua, pun sama juga, tuned by NHR. Bezanya kereta ni 2 wheel drive manual, engine rally art, sama juga turbo 305. So fair lah betul. Cuma bezanya kereta ni ada fuel pump AEM. Okay, kita fuel pump AEM pun sama open port, tapi this one custom by kita orang. Race port blow off valve. Okay, ni mahal ni. Ni RM1,600 ni kalau jual kat luar. Full system, apa ni, full intercooler piping, exhaust full system 3 inci juga. Tapi kereta ni di single exit. So yang sana tu twin exit, yang ni single exit. Basically tu sahaja beza antara kereta ni dengan kereta tu. Yang ni manual 2 wheel drive. So kita nak compare. Walaupun kereta ni 330 horsepower, so actually kereta ni ada 15 extra horse lah compare dengan kereta tu. Kereta tu cuma 315, yang ni 330. So kita nak compare adakah SST dengan horsepower yang lagi rendah ni lagi cepat ataupun 2 wheel drive manual. So kita compare lah kejap lagi. Ni pun sama, semua dah tune. Bezanya kereta ni dah push to maximum lah, sebab kita ada fuel pump AM340. Jadi kita hold fuel pressure tu lebih tinggi. So kita dapat horsepower extra lah, 15 horse. Jadi kita akan test tengok mana lagi laju. Okay guys, so kita sekarang dekat Highway Almina. Reason kenapa kita pilih highway ni nak test, sebab highway ni agak clear lah. Sebab keselamatan pun penting, kita bukan nak bahayakan nyawa orang lain lah senang cerita. So kita akan test lepas tol. Kalau kita condition jalan clear lah, tak ada orang kan. Kalau ada orang kita tak test lah, bahaya. Alright, kita bayar tol. So kita nak race roll start kan. Kita roll start. Start 60 km sejam. Kita tunggu dia. Alright, dia orang kat sebelah sana. We'll be right back.
guys, so kita dah tengok apa result dia. Kita dah buat 3 test tadi. So the first one, kita test masa 40km sejam road start, then 60km sejam and 100km sejam. So apa yang jadi, masa first race tu, kereta 2-wheel drive tu spin lah sebab dia tak cukup traction. Why? Because dia 2-wheel drive. So ni masalah kalau kereta 2-wheel drive, high horsepower, dia nak starting tu susah, especially during low gears lah. So nak fairkan race ni, kita try masa 60km per hour. So masa 60km per hour, third gear manual dengan third gear SST. SST punya third gear ni dia lagi ringan tu ratio dia. So kita boleh nampak masa kita tarik tu, yang SST ni dia boleh duduk, dia boleh makin ke depan. Okay, compare dengan manual tu. But then on the third race, masa 100km per hour roll race tu, kita boleh kejar yang 2-wheel drive tu. Why? Because masa 100km per hour punya roll start, gear 4 ni agak panjang, both untuk SST and juga untuk manual lah. So the extra 15 horsepower tu, dia dah boleh create gap tau. So this 2-wheel drive ni dia dah create gap, yang even though SST ni shift dia lagi cepat, kita tak boleh nak kejar dia dah. So kat sini horsepower main peranan. Tak kisahlah kita pakai SST ke, kita pakai manual ke, but at that moment horsepower tu makes a difference. Because kita obviously tak cukup power untuk overtake dia lah, senang cerita. Dia dah create gap dah. So even kita tukar gear tu lagi cepat pun dah tak main peranan. But during start kan, during starting, let's say kita test gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, SST ni dia akan create gap yang agak jauh untuk manual ni kejar. So kalau you guys tanya, kita race, SST ataupun manual akan menang? That depends on the situation. Kalau kata roll race dekat highway, korang nak test, susahlah kita nak kejar kereta yang horsepower dia lebih daripada kita. Tak kisahlah dia 2-wheel drive ke, dia 4-wheel drive ke, dia auto ke, dia manual. If kereta tu lagi tinggi horsepower, memang dia akan lagi laju. Tapi kalau kata kita perlukan frequent gear changes, contoh kita try daripada gear 1, 2, 3, 4, SST tu akan menang. Kalau kata kita main dekat bukit, let's say kita main toge kan, kita pergi Genting Highland ke, ataupun kita main Ulu Yam, then dekat sini SST ada chances untuk menang tu lagi tinggi. Why? Sebab kita nak upshift and downshift dengan cepat. So manual takkan boleh beat SST dekat segmen ni, sebab SST dia punya gear shift dia tu cepat. So kita boleh close the gap even though horsepower kita lagi rendah lah. Tapi kalau kita horsepower tu jauh beza, still juga tak boleh nak kejar. So ni nak clearkan misconception lah, sebab ada yang kata, oh apa ni, 4-wheel drive confirm akan menang sentiasa sebab ada traction. So, and ada yang kata SST ni sebab gear shift dia cepat, so dia akan sentiasa menang. Sebenarnya tak. Kalau kata comparable horsepower, okay, kalau horsepower tu sama, then probability untuk SST tu menang adalah lebih tinggi. Sebab apa? Kurang risiko untuk miss gear and kita shift lagi cepat. Tapi kalau kata 2-wheel drive ni punya horsepower lagi tinggi, memang susah sebenarnya kalau kita nak fight. Sebab yang 2-wheel drive ni depends pada driver dia. Kalau driver dia pandai shift and cepat juga shift dia, memang pisang lah kita pakai SST, still tak boleh nak kejar. So korang jangan ingat 2-wheel drive ni dia tak ada dia punya kelebihan lah. And korang jangan ingat 2-wheel drive ni dia tak power. Faham tak kat situ? Sebenarnya it all comes down to horsepower and also apa tujuan kita nak pakai lah kereta tu. Sebab kita nak cerita pasal race ni, kereta mana lagi power, it depends apa. Sebab ada yang suka main drag, ada yang suka main toge, ada yang suka main track. Jadi untuk lain-lain kegunaan and lain-lain situation, tak semestinya kereta yang sama tu akan sentiasa menang itu. Jadi satu lagi, ramai yang tanya kenapa manual 2-wheel drive tu horsepower lagi tinggi. The reason is because 2-wheel drive manual, dia ada kurang drivetrain losses. So walaupun dua-dua kereta ni guna turbo yang sama, still lagi manual tu akan produce lebih tinggi horsepower compare dengan SST at the expense of handling and also traction lah. Itu saja. Jadi kalau kata kita guna turbo yang sama, memang susah untuk 4-wheel drive punya drivetrain dapat sama horsepower macam 2-wheel drive. So 2-wheel drive akan sentiasa dapat horsepower yang lebih tinggi dengan setup yang sama. Tapi tu orang kata, tepuk dada tanya selera lah. Kalau kata kita rasa
kita bajet besar, kita boleh pergi 4 wheel drive, boleh tukar turbo besar, of course akan lagi power. Tapi mahal lah, orang kata mahal sangat-sangat. Jadi kita nak clear the misconception yang ramai orang kata, oh kalau masuk TDO5 je mesti SST. SST memang akan menang, sentiasa akan menang. Actually tak, masing-masing ada kelebihan masing-masing. Jadi orang kata tepuk dada, tanya selera, pilih jalan yang mana kita rasa sesuai untuk kita. Itu je. So tak payahlah nak kutuk-kutuk tu wheel drive tak power lah, SST lembab lah, auto lembab. Sebenarnya dua-dua pun ada kelebihan masing-masing. Jadi jangan diskriminasi. Kita sama-sama main motorsport kan. So kita support each other punya minat and cara untuk kita main motorsport ni lah. Tak nak kutuk-kutuk. Okay, bye-bye. Nanti kita jumpa ke next content.